Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya nak set up satu PC bangsawan kayangan menggunakan Intel Core i7 11700KF. Motherboard saya akan guna Asus ROG Strix Z590i Gaming Wi-Fi. Kemudian saya akan guna RTX 3070 Asus TUF Gaming. Dan yang paling menarik sebenarnya untuk video kali ini, saya akan guna casing yang paling mahal saya pernah review untuk tahun 2021, iaitu Asus ROG Z11 yang harga casing tu saja RM1,200 Malaysia kot. Saya akan tunjuk kepada anda cara setup, lepas tu saya akan bentangkan dia punya performance macam mana. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia tu. Jom! Jadi dalam video kali ini saya akan guna Asus ROG Strix Z590i Gaming Wi-Fi motherboard. Saya akan pair dengan prosesor terbaru dari Intel, iaitu Intel Core i7 11700KF. So, inilah dia Asus ROG Strix Z590i Gaming Wi-Fi. Motherboard ni bersaiz ITX, dia kecil tapi kita boleh nampak dia ada dua heatsink yang besar. Satu yang bersambung dengan I/O shield dekat belakang ni dan satu lagi di bahagian bawah ni. Saya ada buat review detail untuk motherboard ni pada video yang lepas. Anda boleh tonton video tu, link ada dalam ruangan description box below. Okey, untuk pasang prosesor dekat motherboard ni, kita kena buka dulu dia punya cover dekat sini. Okey, kasih tarik ke atas. Ini dia prosesor kita untuk kali ni. Dekat sini dia tulis Intel Confidential sebab ini ialah engineering unit, tapi model yang kita guna ni ialah i7 11700KF. Untuk pasang prosesor ke kita punya motherboard, perhatikan lubang notch yang ada dekat sini. Kita kena samakan dengan ada dekat soket motherboard. Hati-hati bila letak prosesor dekat soket ni. Saya bimbang anda terlepas prosesor dan dia kena pin-pin yang ada dekat motherboard dan rosak motherboard anda. Okey, bila dah selesai baru kita tarik turun ni. Lepas tu kita masukkan dia, kita lagakan dalam skru ni, masukkan dekat bahagian bawah, tarik dia punya pemegang ni, letak ke dalam. Dan dia punya cover berwarna hitam ni akan terlompat keluar. Sekarang kita dah selesai pasang prosesor ke motherboard. The next step is saya akan pasang PCIe SSD, AGI PCIe SSD ke PCIe 4 slot yang ada dekat bawah heatsink ni. Motherboard ni sangat-sangat ajaib Sebab apa? Sebab ini ialah motherboard pertama yang saya jumpa dibuat secara bertingkat-tingkat. Kejap saya tunjuk kepada anda. So anda boleh nampak dekat sini, yang pertama kita ada heatsink. Dekat bawah heatsink ni kita boleh letak satu NVMe SSD PCIe 4 slot. Lepas tu dekat bawah tu kita ada satu lagi slot untuk PCIe 3. Ini ialah motherboard pertama yang saya jumpa dibuat secara bertingkat-tingkat macam ni lah. And solution ni dibuat oleh Asus, bila mana kita pun tahu yang motherboard bersaiz ITX dia mempunyai limitation dari segi tempat lah, dari segi size tu, dari segi area tu sendiri. So tak banyak feature yang kita boleh sumbat masuk. Tapi bila dia buat secara bertingkat-tingkat macam ni, banyaklah feature. Macam contoh, kita boleh letak 2 biji SSD dekat atas dan juga bawah tempat tingkat-tingkat tadilah. Dekat kita punya NVMe SSD ni, dia ada satu kaki yang pendek dan satu kaki yang panjang. Lagakan kaki pendek dan panjang ni ikut slot yang ada dekat kita punya motherboard. Masukkan macam ni. Bila dah selesai pasang SSD ke motherboard, kita tutup balik heatsink yang dia bagi ni. Langkah seterusnya kita akan pasang tapak untuk CPU cooler, yang mana dalam video kali ni saya akan guna Cooler Master Hyper 212 RGB. Bila dah masukkan tapak ke dalam lubang-lubang yang ada dekat motherboard ni, baru kita letak skru penyambung antara tapak dan juga CPU cooler. Basically kita dah siap pasang prosesor, NVMe SSD dan juga tapak CPU cooler. Kita punya proses ni dah lebih kurang 80% siap. Kita akan sambung balik pasang CPU cooler dan juga RAM lepas kita pasang motherboard ni ke casing kita. Okey,
Untuk video kali ni saya akan guna sebuah casing bangsawan dari Asus juga, iaitu Asus ROG Z11. Anda nampak dia bogel macam ni sebab saya dah buang belah kanan, kiri, bawah dia supaya senang untuk proses pemasangan kita lah. Jadi kita akan masukkan power supply ke dalam casing ni. Untuk projek kali ni, untuk power supply saya akan guna Deepcool DQ850M V2L 80 plus gold full modular punya power supply. Kita akan guna connection 24 pin, lepas tu connection 2 biji PCIe untuk kita punya graphic card. Lepas tu ada SATA. Lepas tu kita ada 8 pin untuk kita punya processor. Power supply untuk casing ni kita kena pasang dekat bawah ni. Okey, sekarang dah selesai pasang power supply. Actually kita kena cabut dulu bracket ni. Kita pasang power supply dekat luar dan kita masukkan dia dekat dalam lah. And dekat bahagian dalam ni, bagusnya casing Asus ROG Z11 ni, dia buat sedikit space untuk kabel power supply. Sekarang kita akan pasang motherboard ke dalam casing Asus ROG Z11 ni. Bila nak pasang motherboard ni dia macam tricky sikit sebab motherboard kita bersaiz segi 4 sama, jadi kita tak tahu nak pasang belah macam mana. Macam ni ke, macam ni ke, nampak lebih kurang sama saja sebab sekarang kita tak tahu arah untuk IO connection dia. Orientation sebenar untuk motherboard ni kita tak tahu ke mana-mana. Salah satu cara dia, kita kena cari tempat mana kita akan pasang graphic card. So dalam case kali ni kita boleh nampak dekat sini ada bracket untuk kita mount graphic card, bermaksud yang PCIe slot akan berada di bahagian bawah macam ni. So IO connection akan berada menghala ke tepi. Okey, so ini ialah orientation yang betul untuk motherboard ni. So apa lagi, kita screw sajalah. Kemudian kita akan letak thermal paste sebelum kita sambung letak CPU cooler ke atas kita punya processor ni lah. So untuk thermal paste saya guna Ice Fusion dari Cooler Master juga. Ini saja yang boleh beli secara pukal. That's why jimat, and dia punya performance actually quite good lah sebenarnya. Dah siap letak thermal paste. Sekarang kita akan pasang kita punya CPU cooler dekat sini. Saya tak pasang lagi dia punya kipas supaya proses screw tu dia jadi lagi senang lah. Okey, sekarang saya tak tahu nak pasang kipas untuk Cooler Master Hyper 212 ni macam ni ataupun macam ni. Untuk tahu bagaimana cara yang betul, kita kena tengok angin untuk casing ni dia mengalir macam mana. So kalau kipas berada macam ni, bermaksud angin akan keluar ikut atas. Dan kita tengok satu lagi kipas yang ada dekat casing ni di bahagian hadapan. Okey, dia sedut udara masuk, bermaksud yang bila kita nak pasang kipas untuk Cooler Master Hyper 212 ni, kita kena masukkan angin dari bahagian hadapan, tolak dia ke belakang. Bila kita nak pasang kipas, kita boleh pasang dia jadi macam ni lah. Okey, kita dah pasang IO front panel cable, dan sekarang kita nak pasang USB Type-C front panel punya ke motherboard Asus ROG Strix Z5910i, dan USB 3.0. Lepas tu ada USB 2.0 dekat sini. So USB 2.0 dia dekat bahagian bawah. Basically saya dah sambung semua kabel yang patut saya sambung lah. Apa yang saya boleh cerita kepada anda, pemasangan kabel dia ni macam sedikit complicated. Okey, sekarang saya akan pasang RAM, dan last kali kita akan pasang graphic card dekat bahagian bawah ni. Saya ada sedikit kekhawatiran di bahagian bawah ni sebab graphic card punya slot, PCIe slot tu berada di bawah sambungan-sambungan kabel tu. Kemungkinan besar saya kena alih balik kabel ni supaya boleh masukkan graphic card dekat dia punya slot lah. Tapi tak apa, kita masukkan RAM dulu. Okey, RAM untuk video kali ni saya pakai XPG D50 8GB 8GB, total jadi 16GB. Untuk pasang RAM ni kita tengok dia punya kaki lah. So dia ada kaki yang lebih pendek. So ini yang lebih pendek, ini yang panjang. Kita lagakan ikut soket yang ada dekat motherboard. Okey, kita dah selesai pasang RAM di tempat yang sepatutnya, dan kita tinggal untuk pasang graphic card sajalah. Kita akan guna Asus TUF Gaming GeForce RTX 3070 yang agak panjang. Kita akan masukkan dia dekat situ. Kita tengoklah macam mana dia akan jadi kejap lagi. Akhirnya setelah bertungkus lumus untuk pasang graphic card, which is sangat susah, saya share dengan anda.
Saya dah selesai pasang. Okey, kita dah pasang prosesor, kita dah pasang CPU cooler, pasang RAM, pasang NVMe SSD dan juga graphic card. Of course, power supply pun dah siap pasang. Saya akan run dulu PC ni. Lepas tu saya akan ambil data-data yang saya boleh ambil dan kita tengok performance untuk i7 11700KF dengan Asus TUF Gaming GeForce RTX 3070. Tapi sebelum tu, anda layan dulu close up PC kita kali ni, Asus ROG Z11. Jom! Okey guys, sebelum saya kongsikan dengan anda performance untuk i7 11700KF dengan Asus TUF Gaming RTX 3070, saya nak kongsikan dengan anda pengalaman saya pasang hardware ke dalam Asus ROG Z11 ni, sebab sepanjang saya review casing yang ada atas muka bumi ni, ini yang paling complicated saya pernah main lah. First of all, ini ialah ITX case tapi dalam size mid tower macam tu lah. Senang cerita, casing size biasa tapi guna motherboard bersaiz ITX yang kecil tu. Pelik sikit. Tapi ini bukanlah benda yang pelik sangat. Yang pelik bagi casing ni, yang pertama, dia punya motherboard tray tu berada dalam keadaan yang condong. Mula-mula sebelum pasang, saya dah ukur casing ni muat ke tak kalau saya guna Cooler Master HyperX 212RGB. Nampak macam muat bila kita ukur dari luar, kita tak buka dia punya side panel tu. Tapi bila pasang, dia jadi tak muat sebab motherboard tu condong, so ada part hujung-hujung HyperX 212 terkeluar. Jadi kita tak boleh nak tutup dia punya side panel. Dan graphic card dia ada kat bahagian atas, ataupun kalau kita letak secara menegak macam ni, dia akan berada di bahagian hadapan lah. Tak apa. Ini bukanlah satu isu ataupun dia bukanlah masalah. Dia adalah perkara-perkara baru yang saya patut belajar. Orang kata makin lama kita hidup ni kan, makin banyak benda baru yang kita patut belajar. So that is a good thing lah sebenarnya. Tapi sepanjang saya pasang hardware ke dalam casing ni, ada satu masalah besar yang saya jumpa dekat Asus ROG Z11 ni, which is dia punya I/O connection ada di dalam casing. Yes, semua I/O port belakang motherboard tu akan berada di bahagian bawah atau belakang yang sangat susah untuk kita capai dengan tangan biasa lah. Lagi-lagi orang yang jenis tangan gemuk pendek macam saya ni, maybe kalau nak cucuk USB kabel tu tak ada masalah lah sebab dia berada di bahagian hadapan, senang sikit untuk kita capai. Tapi kalau nak cucuk port-port yang ada dekat graphic card, macam contoh HDMI kabel ataupun DP kabel, ya Allah, Tuhan sajalah yang tahu betapa struggle-nya kita nak cucuk masuk tu. Tapi bab lain tak ada masalah. Memang bab lain memang kita boleh puji. Macam contoh, kita boleh tukar orientation casing ni. Kita boleh pasang menegak macam ni ataupun kita boleh letak dia secara melintang. Asus memang bagi kepada kita rubber fit supaya dia punya casing tu tak tercalar dengan surface yang kita letak tu. Kemudian dia punya I/O port dekat bahagian hadapan pun lengkap, siap ada USB Type-C lagi lah. Okey, sekarang saya nak cerita tentang performance Intel Core i7 11700KF. Ini result Cinebench yang saya dapat. Skor dia 2250CB dan 238CB untuk single core. Saya buat perbandingan dengan Ryzen 7 3700X. Jelas i7 11700KF ni menang lah. Kemudian ini pula result Blender benchmark untuk i7 11700KF. Saya bandingkan dengan result Asus TUF Gaming RTX 3070 yang saya dapat. Of course, result rendering untuk graphic card lagi bagus compare dengan processor lah. Ini pula skor PC Mark 10. Kalau ikutkan PC yang saya set up kali ni, dapat skor 7550
which is above average untuk sebuah high-end gaming PC. Essential, productivity and digital content creation semua top notch. Thermal performance untuk i7 11700KF ni memang terbaik lah. Ideal temperature dia bawah 40 darjah. Tapi bila saya stress guna Prime 95, load saya letak 100%, suhu naik sampai 85 darjah lah. But saya rasa benda ni kita dapat kurangkan, suhu dia tu kita dapat rendahkan bila kita tukar ke liquid cooler. So, ini graf gaming untuk Intel Core i7 11700KF. Motherboard saya guna Asus ROG Strix Z590i Gaming Wi-Fi. Lepas tu saya guna RAM XPG D51 16GB. Saya pakai SSD dari AGI iaitu AGI High Performance NVMe SSD 1TB. CPU cooler, saya guna Cooler Master Hyper 212RGB. Lepas tu graphic card saya pakai Asus TUF Gaming GeForce RTX 3070. Power supply Deepcool DQ850V2 dan casing saya pakai Asus ROG Z11. Semua game saya test dengan highest ataupun ultra setting, kemudian resolution dia 2K. Clip gameplay ada lepas ending nanti untuk anda nilai sendiri, tapi anda kena tahu yang saya record menggunakan Windows Capture, jadi ada sedikit FPS drop lah. Overall untuk PC yang saya set up kali ni, dari segi dia punya outlook, dari segi dia punya performance, saya boleh kata marvelous habislah. Dia punya outlook tu memang eye candy gila. Bila kita pergi dekat, kita akan tahu. Kita tak payah cerita yang kita pakai casing harga 1,200. Orang yang tengok tu pun dah tahu, oh ini memang casing bangsawan ni. Dia punya setup marvelous, lawa gila kot. Lepas tu dia punya performance saya boleh kongsikan dengan anda. Antara banyak-banyak PC yang saya test guna grafik card RTX 3070, ini one of the best. Itu saja saya boleh janji kepada anda lah. Untuk rendering, dia bukan ada masalah. Kita boleh je render 4K tanpa kita cakap tanpa lagging untuk PC ni. Tapi kalau anda ada duit dan anda plan nak guna dia untuk satu jangka masa yang lama, saya suggest anda upgrade dia punya RAM ke 32GB. Maybe anda boleh pakai 16GB sebab dekat motherboard Z590i Gaming Wi-Fi tu dia ada 2 slot RAM sahajalah. So itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram juga TikTok Mona Lisa. Kalau anda ada apa-apa soalan, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Biar boh. Jumpa lagi. Middle is missing. Haste. Your bottom tower is under attack. As you see. All mine. Your bottom tower is under attack.